السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar yang dirahmati dan dikasihi sekalian, kita beralih ke ayat 8, 9 dan 10 dari surah Rum. Bagi kalian kita tafsir dan kasir, turun buka pada muka surat 217, jadi yang ketujuh. A'udhu billahi rajim. Awalam yatafakkaru fi anfusihim. Ma khalaqallahu samawati wal arda bainahuma illa bilhaqi wa ajalim musamma. Wa inna kathiran minal nasi bilqai rabbihim lakafirun. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifakana aqibu. الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون صدق الله العظيم tidak memikirkan tentang kejadian diri mereka. Allah tidak menjadikan langit dan bumi dan apa yang ada di antara kedua-duanya melainkan dengan tujuan yang benar dan waktu yang ditentukan. Dan sungguhnya kebanyakan di antara manusia benar-benar ingkar akan pertemuan dengan Tuhannya. Dan apakah mereka tidak mengadakan perjalanan di muka bumi dan memperhatikan bagaimana akibat yang diderita oleh orang-orang sebelum mereka. Orang-orang itu adalah lebih kuat dari mereka sendiri dan telah mengolah bumi iaitu tanah memakmurkannya. Lebih banyak dari apa yang telah mereka makmurkan dan telah datang kepada mereka rasul-rasul mereka dengan bawa bukti-bukti yang nyata. Maka Allah sekali-kali tidak berlaku zalim pada mereka akan tapi mereka lah yang berlaku zalim pada diri sendiri. Kemudian akibat orang-orang yang mengerjakan kejahatan adalah azab yang lebih buruk kerana mereka mendustakan ayat-ayat Allah dan mereka selalu memperolok-olokkannya. -uluk Kalimat awalam yasiru dengan awalam yatafakkaru ni merupakan satu bentuk yang dipanggil dalam bahasa Arab ingkar dan juga taubih. <laughs> Maknanya mengingkari dan juga memburukkan kaum musyrikin yang tidak menggunakan akal. Awalam yatafakkaru fi'an fusim. Tidakkah terjadi dalam pemikiran mereka takkan tak tercuit terlintas sedikit pun dalam fikiran mereka yang mana perihal diri mereka sendiri kerana sesungguhnya ia lebih dekat daripada mereka berbanding dengan perkara-perkara lain maknanya kalau manusia itu tengok pada jarinya tengok pada kejadiannya rambutnya Allah wakil itu pun sudah akan menimbulkan dalam diri mereka yang berfikir dan akan membangunkan kelalaian daripada diri lalu Allah menyatakan ma khalaqallahu samawati wal ardu wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajali musamma jadi ini menurut pendapat lain maknanya kat sini sehingga mereka dapat memahami dan Allah tidak menjadikan semua itu melainkan ada tujuannya. Allah tidak menciptakan perkara itu secara sia-sia tanpa tujuan, tanpa hikmah yang ada sesuatu perkara yang terkandung di sebaliknya. Kemudian Allah menyatakan wa inna katsiran minan nasi liqa'i rabbihim lakafirun. Kebanyakan manusia ni contohnya kaum kafir Mekah, mereka tidak percaya kepada kebangkitan sesudah kematian, mengingkarinya dan mereka ni meyakini bahawa dunia ni ada segala-galanya, tidak ada akhirat bagi mereka. Sebab itu Allah menyatakan awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Ini merupakan satu motivasi dan telah diterangkan pandangan Al Imam Fakhruddin Razi bahawa perjalanan akan menyuburkan iman. Perjalanan ke mana tempat di muka bumi ini untuk mengambil pengajaran, diterangkan tentang jejak-jejak ditinggalkan oleh umat terdahulu hukuman yang pernah Allah kenakan tempat mereka dihancurkan. Maka ini semua akan membangunkan rasa ubudiah dalam diri. Dan Allah menyatakan kanu asyadd minhum quwwatan wa atharu al-ard wa amaruha akthar mimma amaruha. Jadi Allah menceritakan bahawa mereka ini merupakan umat lebih kuat daripada kamu. Kataan yang digunakan di ini asaru ni bermerti sawara yusawiru taswir bermerti zara'u sebenarnya maksud dia adalah menanam bercucuk tanam sebagainya tanam pokok ini satu bentuk uslub untuk tempelak golongan musyrikin Quraisy Mekah bahawa mereka ni tak ada apa-apa nak dibandingkan dengan orang terdahulu yang lebih kuat mereka ni lebih bijak mereka ni lebih sophisticated cara mereka mengendalikan kehidupan bagaimana mereka boleh bercucuk tanam menjadikan tempat yang kering kontang itu tempat tanaman tempat mereka untuk hidup berbeza daripada orang Arab orang Arab di Mekah ni bukan kata zaman dahulu zaman sekarang pun mereka mungkin tidak secekap bangsa-bangsa lain dia sudut pembangunannya penghargaan kepada alam sekelilingnya kalau kita pergi ke negara Eropah itu cuacanya lebih kurang saja dengan negara Arab tapi kenapa negara Eropah itu kelihatan bersih tersusun town planningnya blueprint yang diletakkan untuk kemajuannya berbeza daripada negara-negara umat Islam yang lain jadi konteks yang dikehendaki di sini Allah memilih perkataan wa'asarul ard pemilihan perkataan ini adalah untuk memperjelaskan lagi bagaimana umat terdahulu yang disuruh oleh Allah orang-orang Rap ini untuk pergi menjelajah ataupun melalui kawasan-kawasan yang telah dibinasakan itu. Dahulu mereka lebih hebat daripada kamu. Wa amaruha aktsara mimma amaruha. Wah, baru saja tahu tentang pembangunan bangunan tinggi kebelakangan dua dekad yang terakhir ni. Sebelum ni mereka merupakan bangsa gembala kambing. Itu pun apabila Allah menganugerahkan untuk mereka berbagai-bagai kelebihan minyak dengan menjadi tempat persinggahan mana-mana tempat di muka bumi untuk singgah di situ perjalanan jauh, jauh. Barulah mereka dapat membangunkan sedangkan dahulu mereka bukannya bangsa yang membuat bangunan. Jadi di sini merupakan satu bentuk tempelak kepada golongan musyrikin Mekah yang pada masa itu menyangkakan mereka ni hebat sangat. Jadi hal ni disebabkan masyarakat Mekah lah penghuni lembah yang nak bercucuk tanah pun tak tahu dan nak bina bangunan pun tidak tahu. Jadi dengan demikian dalam ayat ini berisi satu celaan sebenarnya. Ini sebut sebagai apa yang Allah SWT menyebutkan untuk mereka taubih dan juga ingkar. Jangan merasakan diri kamu hebat. Jadi lihatlah kepada keliling kamu bagaimana umat yang kuat yang telah memajukan permukaan bumi dengan tamadun mereka mereka ataupun dengan kekuasaan mereka tapi semua itu telah dibinasakan oleh Allah seperti yang telah kita pelajari kaum Aadnya kaum Samudnya kaum Nabi Allah Lutnya ni semua telah dihancurkan telah kita bincangkan dalam surah-surah yang terdahulu surah Ankabut sebaik surah Fusilat telah kita terangkan lanjut tentang umat-umat yang pernah dibinasakan oleh Allah ni yang patut kaum Arab men yang menentang Nabi ni untuk mengambil pengajaran terhadap peristiwa-peristiwa yang berlaku jadi ayat ini berkaitan dengan ayat yang lalu dia berisi satu ancaman bagi kaum musyrikin dan suruhan kepada mereka ni supaya berfikir memerhatikan berbagai ciptaan mulakan dengan diri kamu sendiri fi anfusihim ni tadi bahawa dia menjadi satu kayu ukur tentang bukti kewujudan Allah SWT penciptaannya yang maha hebat dia lah Tuhan yang maha berkuasa yang maha esa yang tidak ada sekutu baginya jadi penjelasan-penjelasan seperti ini disampaikan setelah penjelasan tentang pengingkaran mereka terhadap Allah SWT melalui pengingkaran mereka terhadap janjinya dan keingkaran mereka terhadap berlakunya hari kiamat dalam ayat ini bila mereka diceritakan tentang akhirat mereka beranggapan bahawa bahawa wahum anil akhirati hum ghafilun dalam ayat yang bahawa segala-galanya mereka mengatakan terhenti di sini kerja habis-habis dunia dapatkan keuntungan sebanyak mungkin lepas tu full stop mati dah tak ada cerita muslim hati dan dikasih dan satu lagi yang menarik bila Allah SWT menyebut di sini awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim iaitu yang dimaksudkan dengan fayanzuru ni iaitu maka mereka melihat adalah dengan pandangan mata yang menyebabkan mereka ni sampai kepada pencapaian ataupun pemikiran tujuan yang sebenar. Kerana kaum musyrikin Mekah ni dia sering berjalan. Dia kaum ahli perniagaan. Pergi ke Yaman pada musim sejuk. Pergi ke Syam pada musim panas. Kita pelajari yang surah Quraish itu li'ila fi Quraish. Memang kaum musyrikin Mekah ni sering berjalan. Dan mereka memang melalui bekas-bekas peninggalan umat yang terdahulu. Namun mereka tidak tertarik untuk mengambil pengajaran daripadanya ini. Sebab itu Allah menggunakan perkataan fayam buru. Kerana fa' ini menunjuk pada ta'qib. Sepatutnya perjalanan itu akan menyebabkan adanya satu fasa yang dipanggil sebagai fasa menyelami, memikirkan, merenungi. Jadi dengan adanya perintah melihat dengan mata kepala dalam ayat ini, perintah berfikir dengan ayat dalam ayat yang sebelumnya, maka tergabunglah di sini perintah untuk menggunakan daya fikir dan daya fizik untuk mencari kebenaran. Jadi kedua ni gabungan ini diharapkan dapat mengubah cara berfikir, masukkan satu dalam kalbu mereka sehingga akhirnya mereka beriman kepada Allah SWT. Kemudian digunakan di sini, kana aqibatul ladina min qabli aqibah aqibah ni kalau kita perhatikan kata Imam Al-Asfahani dalam kitabnya Al-Mufradat itu merujuk pada kesudahan yang baik ataupun kesudahan yang, yang buruk berbeza dengan penggunaan Quran yang lain iaitu uqbah uqbah ni uqbah dar Allah dalam menyatakan demikian dia hanya merujuk kepada kesudahan yang baik kemudian bila Allah gunakan kanu asyadda minhum quwwatan wa atharul arda wa amaruha akthara mimma amaruha quwwah quwwah ni adalah satu keadaan kalau kita pelajari surah basara yang menyebabkan pemiliknya ini Orang yang bersifat dengan demikian Mampu membendung kerusakan Menghalang usaha pihak lain Untuk menggagugugat dia Jadi demikian ini merupakan satu kumpulan Dari banyak perkara yang menjadikan Pemiliknya mampu mempertahankan Kesempurnaan kewujudannya Maknanya kesinambungan kehidupannya Jadi kekuatan satu umat adalah Kemampuan bersama mereka Menghalang musuh dari menyerang Ataupun menguasai mereka Dan juga kekuasaan untuk mempertahankan diri Sama ada menggunakan alat peperangan ke Kekuatan ekonomi ke Ataupun peluang-peluang yang lain ataupun potensi-potensi yang lain ke. Dan tentulah dia akan berkembang dari masa ke semasa. Contohnya zaman sekarang, kalau merujuk kepada cepatnya informasi, ini merupakan satu daripada perang saraf yang penting untuk menandakan kekuatan umat. Wah, perkara semikian mungkin tidak tidak ada pada zaman terdahulu. Kemudian Allah menyebut perkataan Atharu ni tadi, datang perkataan Ithara. Ithara ni makna menggerakkan sesuatu, baik bersifat material ataupun benda yang tidak kelihatan. Jadi dorongan kepada masyarakat untuk mengambil langkah dan tindakan tertentu yang digunakan perkataan tersebut. Contohnya, angin yang menggerakkan awan menuju ke tempat tertentu pun diguna perkataan isarah juga. Dan begitu juga, membajak tanah pun mengakibatkan terjadinya gerakan pada permukaan tanah ni untuk tujuan penanaman benih. Dan menyebabkan tumbuhnya pokok dalam kegiatan pertanian itu. Ini pun dipanggil sebagai isarah. Asawara yusawiru al-arub. Maknanya zara'ah. Jadi, ayat ini kalau kita teliti, dia boleh difahami dalam maksud membangunkan pertanian. Dan juga dapat juga berarti mungkin juga bermaksud menghasut kalau kita belajar perkataan saura saura arabia arab spring maka diguna perkataan saura untuk saura ni juga ada kaitan dengan perkataan asaru di sini iaitu menggerakkan masyarakat untuk memberontak dan melakukan satu revolusi imam tahir ibn ashur dan tafsir tahrir tanwir cenderung untuk memahami perkataan asaru di sini berarti menghasut memprovokasi dengan alasan beliau bahawa membajak dan membangunkan pertanian ini termasuk dalam pengertian memakmurkan bumi dari sudut yang lain menyifatkan generasi lalu sebagai orang yang memiliki kekuatan lebih sesuai untuk menggerakkan masyarakat. Jadi inilah satu kelebihan yang daripada Tahir bin Ashur dalam tafsir yang terkemuka dari utara Afrika dari Tunisia ini. Seringkali membawa pemikiran luar kotak. Itu boleh mengatakan perkataan Atharu yang dikehendaki di sini bukan sahaja merujuk pada pertanian, kecanggihan teknologi pertanian mereka capai, malahan juga kepada penguasaan mereka untuk menggerakkan masyarakat, untuk jadi orang yang mempunyai gaya ibda' ikhtira' dan apa mereka lakukan. Kemudian Allah menggunakan perkataan Amaruha Aksara Mimma Amaruha ini perkataan antara menarik yang digunakan oleh di Ibn Khaldun mana iaitu pembangunan ini adalah perkataan amara yang lawannya merupakan afsadal kehancuran jadi yang amara berarti mengimarahkan jadi umur kalau kita lihat ini merujuk kepada usia masa untuk memakmurkan dunia dengan ruh yang ada jadi selagi umur dikandung badan ayat dikandung badan maka umur itu merupakan satu anugerah Allah SWT yang mana berkaitan dengan kemakmuran kehidupan bila mati seseorang tiada lagi umurnya maka tamatlah segala usaha untuk memakmurkan itu maka demikian difahami secara majas. Demikianlah bahasa Arab begitu indah untuk kita faham. Jadi maksud yang digunakan di sini adalah membangunkan satu tempat sehingga mereka dapat bertahan lama dalam satu situasi yang selamat. Jadi pembangunan di sini adalah bererti pembangunan material yang berupa gedung-gedung perniagaan, pertanian, pencapaian dari sudut bangunan yang dapat kita lihat telah kita bincangkan dalam kuliah terdahulu tentang bangunan dilakukan oleh kaum Samud sebagai contohnya. Maka walau pun semua itu telah dihapuskan oleh Allah, mereka lebih kuat dan lebih maju daripada kamu dari sudut pencapaian keduniaan semuanya telah binasakan oleh Allah ini kan pula kamu yang tidak ada apa-apa kamu nak bertanding dengan mereka dari sudut pencapaian keduniaan mereka jauh lebih hebat daripada kamu mereka pun telah binasakan. apatah lagi kamu yang tak ada apa-apa dalam sekelip mata saja Allah Subhanahu boleh menghapuskan kamu andai kamu kekal menentang Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi yang diutuskan ini. kemudian perkataan asu'a apa ah. kita perhatikan sumaka aqibata na aqibatal ladina asa an kadzabu biayatillah ini kalau kita belajar bahasa Arab Datang perkataan aswa Aswa Maka mu'anafnya Superlatifnya Di atas perkataan fu'la Datang su'a Datang perkataan su Aswa Maka jadilah dia mengandungi maksud Ekstrim Memang mereka ni wajar mendapat Seksa yang terburuk Kerana mereka tidak sekadar Menolak ayat-ayat Allah Tak mau menggunakan akal Memikirkannya Tetapi juga memperolok-olokkannya Baik muslim-muslimat Hati dan dikasihkan Kita akan pergi berlanjut Dalam kuliah akan datang Bahawa perhubungan ayat ini Dengan ayat yang lalu Kelompok ayat ini Dengan kelompok yang lalu Bagaimana sifat kebejatan, penyimpangan, keingkaran yang ada pada kaum musyrikin ini tidak mahu fikir menentang rasul-rasul diutuskan, maka itu mengundang kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sesuai dengan ayat yang terdahulu yang menceritakan tentang pembangunan kemajuan satu umat, ia akan berakhir apabila ada kuasa yang lebih kuat mereka dan mempunyai perhubungan yang baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini semua beri isyarat kepada kaum muslimin untuk persiapan mereka menggantikan segala kepimpinan yang ada. Akan tiba waktunya kelak kita akan bincangkan dalam kuliah yang akan datang. Wallahu a'lam. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته